U9 boleh, siap-siap buka. U9 boleh. Up, U9 boleh, siap-siap. U9 boleh. Ah, U9 boleh dah buka. Tarik, tarik. U9 boleh. U9 boleh. Ha. Ha, mulai merawat. U9 boleh. Ha. Eh, mantap juga. Tarui menuju merawat terakhir sudah boleh. Ah. Tanya lagi ah. Ah. Tarui, tarui, tarui. Ade mantap. Thank you.